Nasri, anak lelaki Rosli, menjadi mangsa terbaru masyarakat orang asli di Kuala Lumpur yang meninggal dunia. Kanak-kanak berusia 3 tahun itu sebelum ini berada di ICU Hospital Raja Perempuan Zainab II, Kota Baru. Jadi di talian bagi mengulas selanjut perkara ini, Dr. Zaini Hussein, Pengarah Kesihatan Negeri Kelantan. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Baik, Doktor, mungkin boleh ceritakan dengan lebih terperinci apa punca kematian anak Nasri Rosli dan pukul berapa kematiannya disahkan? Ya, sebenarnya kita amat sedih dan juga bersimpati lah dengan kematian mangsa yang terbaru yang merupakan yang berumur 2 tahun, 2 tahun 6 bulan lah, yang telah dirawat sejak daripada 9 Jun yang lalu. Jadi daripada apa yang saya dapat maklumat bahawa diagnosis yang kita ada ialah kematian dah disebabkan oleh pneumonia yang teruk. Jadi sejak daripada dimasukkan ke hospital 19 Jun yang lalu, kita telah melaksanakan rawatan yang terbaik. Jadi kalau kita lihat daripada sejarah rawatan, daripada mula-mula pesakit ini tiba di fasiliti kita, kita terus menghantar pesakit ke hospital Kuala Krai dan terus kita hantar ke hospital Raja Perempuan Zainab II untuk mendapat rawatan yang terbaik. Tetapi dengan segala kepakaran yang ada di berbagai disiplin dan juga rawatan yang terbaik, kita masih sedih dengan kematian yang telah berlaku pada kanak-kanak ini kemarin pada jam 6.45 petang. Jadi kita berharap supaya ataupun kita akan melaksanakan postmortem pada hari ini yang akan diketuai sendiri oleh Dr. Wan Zamri, Ketua Forensik Negeri Kelantan, untuk memastikan lebih jelas apakah punca yang menyebabkan kematian. Walaupun kita ada dari segi diagnosis, tapi kita masih memerlukan yang tepat untuk memastikan kematian pesakit ini. Baik, Doktor, setakat ini berapa ramai lagi masyarakat orang asli yang sedang menerima rawatan di unit rawatan rapi ICU atau berada dalam keadaan kritikal? Apa perkembangan pada masa ini? Ya, selain daripada pesakit yang meninggal semalam, kita sekarang masih mengekalkan 3 pesakit yang ada di hospital Kuala Krai dalam rawatan rapi di ICU. Tetapi maklumat yang saya terima, alhamdulillah, ketiga-tiga mereka ini telah menunjukkan perkembangan yang positif. Jadi insya-Allah kita katakan bahawa mungkin dalam masa terdekat kita boleh keluarkan daripada ICU. Tetapi pada masa ini kita masih memantau. Tetapi apa yang ingin saya maklumkan bahawa dengan rawatan yang diberikan di ICU Kuala Krai, ketiga-tiga mereka ini telah menunjukkan perkembangan yang positif. Baik, Doktor. Dan difahamkan Kementerian Kesihatan baru sahaja mengumumkan 37 dari 112 pesakit orang asli di Kelantan dijangkiti dengan demam campak. Mungkin Doktor boleh jelaskan dengan lebih lanjut. Ya, jadi setelah dengan pakar-pakar peserta awam dan juga pakar-pakar klinikal yang ada di Kelantan dan juga anggota sokongan yang lain, kita telah mendapati bahawa penyakit misteri yang telah berlaku hampir sebulan itu telah terjawab. Dan memanglah daripada penyiasatan kita ada dan juga tanda-tanda klinikal di samping keputusan-keputusan makmal yang kita ada memang menjurus kepada kluster measles yang berlaku di kalangan masyarakat orang asli ini. Jadi kalau kita lihat pada wabak ini, jadi kita dapati ada beberapa faktor yang mungkin boleh kita lihat ataupun kita mengambil tindakan. Kerana kalau kita lihat penyakit measles ini ataupun campak ini adalah penyakit yang yang boleh dilindungi oleh vaksin. Jadi kalau kita lihat coverage vaksin di kalangan orang asli ini agak rendah. Mungkin ada beberapa faktor termasuklah dari segi mereka selalu berpindah-pindah dan menyebabkan vaksinasi ini tidak dilaksanakan dengan sempurna. Dan pada yang sama, daripada siasatan kita, ada masalah malnourish di kalangan kanak-kanak dan juga etnik ini yang menyebabkan boleh menambahkan risiko untuk jangkitan measles di kalangan mereka. Jadi walaupun kita telah mengesahkan ini adalah wabak measles, cluster measles yang berlaku, tapi tanggungjawab kita akan diteruskan kerana ada beberapa perkara lagi lah yang perlu kita lihat
bagaimanakah untuk pastikan bahawa wabak ini tidak berulang di masa-masa yang akan datang. Baik, terima kasih Doktor atas perkongsian itu mengenai jangkitan dan kematian masyarakat orang asli.